belum mau. Ah, Wilma nak rungut rungut. Welcome back to the channel Chatterbox from Jinjara Pura Kulla. Ini yan buka bablu. Watermelon lemonade matulla. Ani ini anjo ibu rupa mal paragi lemonade. Ini boleh lemonade. Ayah kita mobile boleh tak kita. So usah itu jumpa lagi nanti na. Itu usah nanti. Ade, ale, logon pora, amal bil logon. Hello, hello friends. Hello, pale. Nah, welcome back anda ini. Itu next dalam ni, welcome back anda deh. Next yang nampar. Hello, friends. Malbuka nama bacaan kayak jusu. Malbuka watermelon lemonade. Tuh kayak encap pun. Yang first time try mau tuh le. Wah, pati ya. Bubble. Pale. Ini nama watermelon lemonade mau tuh le pale. Alah, alah, alah. Gujir bajir lebih nih. Gopuna dalam bercek. Baik, enak mata board panda. Starting Wilma Mulpa, ni kira ni pinya? Chia seed. Hah? Chia seed. Isup gol ada? Hah? Isup gol panun deh na. So tambu bija ada? Ah, tambu bija. Tambu bija first part diorang ni niirgi, apa part di ta? Aita baka bacang kayu bodu watermelon. Jo kau ada kan di na? Di khatwa di nol watermelon. Watermelon undo. Aita baka mint leaves bodu. Kau ada kan di na? Bola nunggu dua tu mata fajin. Wilma nak nunggu dulu tu. Wilma nak nunggu dulu tu. Aita bagian apa Wilma? Ice bodoh tak? Ice. Ice bodoh. Limbu bukan ice, ice unul pa. Limbu pergi kali ya? Kali aku ada. Alu ini tu. Unul pa? Ha unul. Macam ni. Red limbu. Limbu juice bodoh tak? Limbu dah. Tu kau ni Instagram reels tu tak? Yang cakap nunggu tu je. Mal tu ka, nama bablu help pun tu leri, ada help pun tu perlu urpin. Bablu, esuruh mal buka, first watermelon slice mal buka, nama te, ande, watermelon first slice mal tangan, aja mal tu. Yes, watermelon cutting brand. First, nama, apa ini? Jar berga. Aitu buka, nanti lime juice undu. Di cut mandi tini. Apa ini berga? So, kadu mint leaves. Mint leaves. Aitu buka nanti sekar. Jepun watermelon nanti sweet ji. Tuh berga sekar. Mana tu ni? Grind mandi. Jadi sama jus ready ambat tentu le. Orang ada glass ag, orang ini nalan cube ice piece pada, ice cubes pada. Ayat kita nama, ekor ni red ni itu na undo. Tampu biji warga. Tampu biji mas time board tentu. Time itu kami tentu ekor full undat tu. Malah je. Undu yes berat foto lah mak tu. Coba get deh. Aita buka, ante watermelon na slice mungkin ya, main barga. Tenek, nama kita mix sedikit mungkin na, juice sedikit mungkin na, watermelon juice barga. Karena kali garnish buat tenda, limbu tepi sinca. Aita buka,
mint leaves. Ready, nama watermelon juice ready untuk taste mantu kencur. Es nama watermelon juice ready atun tuoli. Watermelon lemonade. Cheers. Cheers. Bubble. Bubble cheers. Aduh, pun gua glass report. Partu ka? Tu partu nggak? So kundu. Super, ni kalau lelal malu tu le. Coba yang kalau first time try malu kini unduh. Udah aja. Kayak di bubble langsung. Log on boleh. Hello. Yan bablo. So, nu malu dengan jusun, kali malu tu bawa kaji kue. Bye-bye.